मैया बेरमे बेसमन माबोगे ओहे खक्लु ए जीवन त खेदा इन्टाउन दा भाइ फुल चाउँदै अन्तले ने मसाला चुरु चुरेका चुरु चुरेका सेला छौ तुले Tapi hari ini, sungai orang ini tu robai lah ya mak ayah. Ah, dah. Waktu hari ini waktu. Waktu hari ini ada tahu bukti ni apa mak ayah sama sih. Ma? Bukti kita ni cuma perkara dia. Ada. Irong pun mati ngerah. Hmm. Bukan aglu ma. Berapa kek macam ni semua itu siapa aglu mak ayah? Pada aglu. Nas tawon apa ni? Tak kira orang mahu sih ha, tak paham mahu sih kerana tak kah. Bukan tinggi yo. Karena ha bukan. Mencari lihat sahaja le. Tak ha bol matang, bawa nak nak ke? Ma? Bor. Oh tiro, bayar mat matu sih mana beri matang nak cula. Roda amku tak. Kalau hamon kau kang kira macam tengok apa? Iya, kami akan nunggu dia lagi. Kasu. Jadi, main musim, kau pergi apa baik tak perwakilan?
apa nih bagi apa? Cake bag rana hai aapki hai ye bro wo jo aaya bro kiya ye aur wo bolo ki sai hai ye so mai ke kuch ko diye ye apa ini dia sebab aku yang boleh jono untuk di sini apa ini dia sebab aku yang boleh jono untuk di sini apa ini dia sebab aku yang boleh jono.
Falden. Bye. Cheers. Hey. Anglo. Mama nuha. Akhirnya domain yang bikin main pun apa kruid sih on kok aruh enang grup le lama itu sih lama itu dia mani point deh punya deh aku mau lemah deh sih boy Bade boy ke ni tanglu ni macam apa ni kanan tanglu tu pera de mereka capai tu ni tang mereka capai tu Dangle dia apa kena dia apa apa